cerita tentang sunnah. Para ulama membahagikan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam ni kepada beberapa bahagianlah, iaitu antaranya disebutkan sebagai surah, sirah dan sarirah. Baik, surah ni apa? Bukan surah dalam Quran, tetapi bagaimana penampilan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam ataupun fizikal baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tu surah. Manakala kalau sebut tentang sirah, merujuk kepada seluruh aktiviti fizikal baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ataupun aktiviti harian Rasulullah, bermula daripada Nabi bangun tidur sampailah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidur semula. Jadi itu disebutkan sebagai sirah. Manakala sarirah pula ialah merujuk kepada bagaimana perasaan bimbang Rasulullah, bagaimana rasa risau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada umat, bagaimana perasaan Nabi sallallahu alaihi wasallam, makna kata dalaman baginda Rasulullah. Yang ini sebutkan sebagai sarirah. Jadi tiga sunnah ni, surah, sirah dan juga sarirah. Nah, kitab Syama'il Muhammadiyah ini satu kitab yang disusun oleh Al-Imam Tirmizi rahimahullah ta'ala, membicarakan tentang susuk tubuh baginda Rasulullah, bagaimana telinga Rasulullah, mata Rasulullah, sehingga dibuat pula qasidah. Kan, rambutnya ikal mayang tidak terlalu panjang, tingginya yang sedang, dada luas berbidang, ketika berjalan condongnya ke hadapan, lajunya seperti turun tempat yang tinggi. Allahu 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 Allah, Allahu Allah, Habibi Rasulullah. Tu cerita tentang bagaimana fizikal Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi kalau nak ikut, maka dalam sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam ada kejayaan. Baik. Allah Taala berfirman dalam Quran, "Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dzunubakum wallahu ghafurur rahim." Surakallahu alazim. Katakanlah wahai Muhammad, jika benar kamu cinta kepada aku, yakni Allah, maka ikutlah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau benar kecintaan kamu kepada Allah, maka wajib kita ikut kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yuhibbukumullah, Allah pasti kasih kepada kamu. Wa yaghfir lakum dzunubakum, dan Allah pasti mengampunkan segala dosa-dosa kamu. Wallahu ghafurur rahim. Allah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Jadi jangan kita kecilkan skop sunnah Nabi ini semata-mata dari sudut luaran sahaja. Semata-mata ni kalau tak pakai kopiah ni tak berapa nak beriman sangat. Jangan. Jadi sebab itu wajib kita ini sangka baik kepada sesama kita yang dinamakan husnuzan. Tuan-tuan dan puan-puan, itu surah, sirah dan juga sarirah. Baik, saya nak cerita sedikit tentang sarirah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana kebimbangan baginda Rasulullah, bagaimana hati Nabi sallallahu alaihi wasallam yang sangat mengharapkan agar umat ini selamat di dunia dan juga di akhirat. Bagaimana Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada setiap malam bangun minta doa kepada Allah Subhanahu wa taala supaya Allah taala ampunkan dosa umat ini. Sebagaimana Sayyidatina Aisyah radhiyallahu taala anha pernah satu ketika datang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya balik. Ketika mana Nabi balik daripada satu tempat, bila buka saja pintu, maka kelihatan Sayyidatina Aisyah radhiyallahu taala anha gembira sehingga dia menyambut Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam keadaan yang sangat seronok. Dia tersenyum melihat Nabi sallallahu alaihi wasallam, lalu bertanya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Wahai Aisyah, ya Aisyah, kenapa kamu gembira? Kenapa kamu tersenyum?" Lalu jawab Sayyidatina Aisyah radhiyallahu taala anha menyatakan, "Apa kata ummul mukminin, siapa yang tak gembira wahai Rasulullah menjadi isteri kepada Habibullah, kekasih Allah? Pasti aku gembira." Maka jawab Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi pun ketika mana mendengar jawapan Sayyidatina Aisyah, Nabi mengangkat tangan, Nabi berdoa, "Ya Allah, ampunkanlah dosa Aisyah yang lalu, yang sekarang dan yang akan datang." Maka bila mana Sayyidatina Aisyah dengar sahaja doa daripada Nabi SAW tersebut, ampunkan dosa Aisyah dulu, sekarang dan yang akan datang, maka dia berlari keliling Rasulullah, seronok dia. Allahu Akbar. Lalu kata Nabi SAW, "Wahai Aisyah, kenapa kamu sangat gembira pula ni? Siapa yang tak gembira didoakan oleh Habibullah, kekasih Allah, iaitu engkau wahai Rasulullah." Lalu kata Nabi SAW, "Wahai Aisyah, doa yang sama juga yang aku doakan, yang aku panjatkan kepada Allah pada setiap malam, setiap kali aku selesai sembahyang," kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "aku doa yang sama juga kepada Allah agar Allah taala ampunkan dosa umat-umat aku." Maka sebab itulah kita sangat beruntung kerana kita ada seorang idola, seorang ikutan yang sangat mencintai kepada kita, yakni umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siapa? Iaitu baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ikutlah sunnah Nabi, insya-Allah ada kejayaan.